Dalam video ni kita akan lihat berkenaan dengan konsep pendopan semikonduktor. Okey, jadi kita dah tahu bahawa semikonduktor ini dia ada rintangan di antara konduktor dan juga penebat. Okey, dan kita juga dah lihat bahawa semikonduktor yang tulen, untuk semikonduktor tulen, dia akan ada silikon sahaja. Okey, maksudnya dia punya elektron dalam silikon ni dia akan dihubungkan oleh ikatan kovalent. Okey. Jadi bila kita kata dia punya kekonduksian dia ataupun rintangan dia adalah di antara penebat dan juga konduktor, semikonduktor ini juga dia boleh kita ubah suai dia punya kekonduksian dia ataupun kita boleh ubah dia punya rintangan dia. Kita boleh naikkan dia ataupun turunkan dia sebab kita kata rintangan dia di antara penebat dan juga konduktor. Jadi kita boleh pilih di antara kedua-dua itu. Okey, jadi macam mana cara untuk kita kawal dia punya rintangan adalah dengan pendopan. Okey, pendopan ini dia boleh menyebabkan kita dapat kawal rintangan untuk sesebuah semikonduktor. Jadi ada dua jenis pendopan, iaitu yang pertama adalah pendopan yang menjadikan semikonduktor kita sebagai semikonduktor jenis N, dan juga untuk lagi satu adalah semikonduktor jenis P. Jadi apa perbezaan antara jenis N dan juga jenis P ni adalah apa benda asing yang kita masukkan. Okey, apakah benda asing yang kita masukkan kepada semikonduktor tersebut. Okey, kalau semikonduktor jenis N, senang nak ingat adalah N ini merujuk kepada negatif. Jadi bila negatif maksudnya kita akan ada elektron yang lebih. Okey. Jadi kita tengok apa maksud semikonduktor jenis N. Okey, atom yang kita guna ataupun benda asing yang kita masukkan dalam semikonduktor adalah unsur pentavalent. Okey, contohnya macam fosforus. Fosforus, okey, simbol dia P. Fosforus dia ada 5 elektron. Dia akan ada 1, 2, 3, 4, 5. Dia ada ekstra 1 elektron berbanding dengan silikon. Okey, jadi bila kita masukkan dia ke dalam semikonduktor tulen, apa yang berlaku adalah bila kita buat pendopan ini, iaitu kita masukkan benda asing ini ke dalam silikon tadi, apa yang akan berlaku adalah dia punya elektron dia akan berhubung antara elektron, kalau kita tengok dekat sini, elektron dia punya elektron daripada silikon dan juga elektron fosforus dia akan diikatlah melalui ikatan kovalent tu. Tapi kita kena ingat fosforus dia ada 5 elektron. Maksudnya bila 4 elektron fosforus dah melekat dengan silikon akan ada lebihan 1 elektron. Jadi lebihan 1 elektron ini menyebabkan kita punya semikonduktor yang baru ini, semikonduktor jenis N ini, dia akan ada elektron lebih. Maksudnya dia akan bawa charge yang berlebihan. Okey, jadi benda ini dia akan mengubah dia punya kekonduksian dan juga dia punya rintangan. Okey, jadi contoh-contoh benda asing yang kita boleh masukkan adalah yang pertama fosforus, kedua antimoni, ketiga arsenik. Okey, tiga-tiga ini kita boleh masukkan dia, kita boleh dopekan dia ke dalam semikonduktor supaya kita dapat ubah dia punya kekonduksian dan juga rintangan dia. Dan dalam masa yang sama, kita juga ada semikonduktor jenis P. Okey, ingat N merujuk kepada negatif, P pula merujuk kepada positif. Jadi macam mana merujuk kepada positif tu? Adalah dengan cara kita masukkan benda asing yang merupakan unsur trivalent. Okey, kalau pentavalent dia ada lebihan 1 elektron. Maksudnya dia ada 5 elektron valent. Okey, valent elektron. Jadi untuk trivalent, dia punya elektron dia akan kelihatan macam inilah, contoh boron. Okey, kita ada boron B, nukleus dia, dan dia akan ada 3 sahaja elektron. Okey, dia akan ada 3 elektron valent, manakala dia akan ada 1 elektron yang kurang lah. Okey, jadi kita tengok macam mana bila kita masukkan boron ke dalam semikonduktor tulen, kita dopekan semikonduktor ini dengan boron, maka okey, boron di tengah, okey, dia melekat satu elektron boron dengan silikon, ini pun sama. Okey, jadi 3 elektron boron dia akan diikat dengan silikon dengan ikatan kovalent, tapi kita ada satu ekstra dekat sini, lohong. Lohong ini maksudnya kita tak ada elektron lah di satu lohong yang kosong. Jadi dia tidak boleh diikat dengan silikon. Maksudnya dekat bahagian ini dia bercas positif sebab dia kurang satu elektron yang boleh diikat dengan silikon ini. Berbanding dengan kita punya semikonduktor jenis N yang mana dia ada elektron yang lebih. Tetapi untuk trivalent dia akan ada elektron yang kurang. Jadi dia akan
secara keseluruhannya dia akan bercas positif. Dia akan bercas positif. Dan kita ada contoh-contoh yang biasanya digunakan untuk kita dopekan kita punya semikonduktor jenis P, iaitu yang pertama boron, kedua gallium dan juga yang ketiga indium. Okey, dalam video yang seterusnya kita akan lihat macam mana kita nak gunakan semikonduktor jenis N dan P ini untuk kita kawal arus dalam litar. Okey, jadi tunggu untuk video yang seterusnya.